Dalam surah Fatir ayat yang ke-6, Allah ingatkan kita dengan firman-Nya, Inna syaitana lakum aduun fattakhadhuhu aduwa. Ketahuilah sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu. Fattakhadhuhu aduwa. Maka jadikan syaitan itu sebagai musuh kamu. Dalam ayat ini Allah terangkan dua fakta. Fakta yang pertama, syaitan itu adalah musuh manusia. Fakta yang kedua, supaya manusia selamat daripada serangan musuh syaitan, mestilah manusia menjadikan syaitan itu sebagai musuh. Bukan sebaliknya, sebagai kawan, sebagai rakan, sebagai pembantu, penolong yang kita anggap benar-benar dapat membantu kita, menolong kita dalam banyak keperluan kita. Syaitan sebagaimana yang telah kita maklum dijadikan oleh Allah daripada api. Wal jana khalaqnahu min qablu min nari samum. Dan jin itu kami jadikan sebelum Adam kami jadikan jin itu daripada api yang sangat panas. Karena itulah tubuh syaitan disebut dengan istilah jismun latifun. Tubuh syaitan itu adalah tubuh yang halus, tidak dapat dilihat oleh mata kepala manusia. Allah berfirman, Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Sesungguhnya syaitan iblis dan anak cucunya itu yarakum, sentiasa nampak kamu, min haitsu la tarawnahum, dari sekira-kira kamu tak nampak mereka. Musuh kita yang ketat, syaitan dan anak cucunya, nampak kita, kita tak nampak mereka. Kerana itulah maka musuh kita yang terdiri pada syaitan dan anak cucunya adalah musuh yang sangat bahaya. Sebab mereka nampak kita, kita tak nampak mereka. Tapi manusia tidak mau mendengar peringatan Allah. Ramai manusia, majoriti manusia, menjadikan syaitan itu sebagai rakan, sebagai pembantu yang dianggap dapat menolong, dapat membantu menyelesaikan berbagai masalah, berbagai keperluan hidup. Kerana itulah maka majoriti manusia jadi rakan, kongsi syaitan yang bakal masuk ke dalam neraka. Allah ingatkan kita, kalau kita
bersekongkol dengan syaitan, maka buruk padahnya. Hidup kita menuju kepada kehancuran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa id qulna lil malaikati isjudu wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Ingatlah kamu ketika Allah perintahkan malaikat usjudu li Adama, wahai para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu illa iblis, maka malaikat semua sujud kepada Adam, memberi hormat kepada Adam. Illa iblis, kecuali iblis, kana minal jinn, iblis itu berasal daripada jin. Sebab itu dia tidak mau sujud. Malaikat semua sujud karena para malaikat memang bersifat sentiasa taat kepada Allah. Ya'maluna ma tu'marun. Malaikat itu sentiasa lakukan apa yang diperintah kepada mereka. Tapi iblis yang berasal dari jin, bukan malaikat, illa iblisa, enggan, tidak mau sujud hormat kepada Adam AS. Fafasaqa an amri rabbih, dia ingkar dan melakukan satu kesalahan besar. Karena keingkaran itu dia menjadi fasik, berdosa besar. Adakah patut kamu jadikan iblis dan keturunannya, anak cucunya itu aulia, pembantu-pembantu kamu, pelindung-pelindung kamu, Tuhan-Tuhan kamu? Lakum aduun, sedangkan mereka itu semua adalah musuh kamu. Bi'sa lidh-dhalimina badala, maka sangat buruklah manusia yang menjadikan iblis, syaitan dan anak cucunya sebagai Tuhan, sebagai pelindung, ganti daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah sudah tegaskan siapa yang berbaik dengan iblis, syaitan, anak cucunya, akibatnya buruk. Bi'sa lidh-dhalimina badala. Apabila syaitan kita jadikan rakan dengan berbagai cara, menerusi berbagai ilmu, dengan berbagai tujuan, yang di antara tujuan itu nampaknya tujuan-tujuan baik, akhirnya kita akan terperangkap dalam perangkap iblis dan syaitan. Tanpa kita sedari sampailah kita mati. Sesudah kita mati, maka bila kita dibicarakan di padang mahsyar, ketika manusia
dibicarakan di padang mahsyar, maka barulah seluruh manusia, semua manusia yang tertipu dengan syaitan dan iblis baru sadar. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa yawma yakhshuruhum jami'a ya ma'syaral jinni qad istaksartu minal ansi wa qala awliya'u minal insi Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajalta lana qala an-naru maswaakum khalidina fiha abada illa ma syaa Allah inna rabbaka alimun hakimun alim. Pada hari dikumpulkan semua manusia dan jin, syaitan dan iblis di padang mahsyar. Maka Allah berfirman, wahai golongan jin, wahai golongan syaitan, qad istaksartu minan insi, kamu telah menyesatkan ramai manusia. Maka manusia yang semasa hidupnya berbaik-baik menjadi rakan kongsi syaitan dan jin, berkata, Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajalta lana. Ya Allah, memang benar ketika kami hidup di dunia dulu, kami bantu-membantu, tolong-menolong. Kami dapat manfaat, dapat kebaikan daripada pertolongan jin dan syaitan itu. Begitu juga syaitan dan iblis dapat juga kebaikan daripada hubungan dengan kami. Qala an-naru maswaakum. Kalau begitu, wahai manusia, wahai seluruh jin dan syaitan, tempat kamu adalah di neraka, khalidina fiha abada, yang kekal selama-lama di dalamnya. Inilah amaran yang Allah tujukan kepada kita semua, yang bertujuan supaya kita jangan berkawan, berdampingan, minta tolong, berbaik-baik, tertipu oleh golongan jin dan syaitan. Karena tempat kita besok di akhirat ialah di dalam neraka. Oleh kerana musuh kita, syaitan dan anak cucunya yang kita tak nampak, yang setengahnya berada di dalam tubuh badan kita tanpa kita sedari. Dan dalam kejadian kita ada pula apa yang dinamakan nafsu. Nafsu itu sifatnya seperti syaitan. Suka yang Allah suruh walaupun baik, dan sangat benci suka yang Allah larang, tak suka apa yang Allah suruh walaupun yang Allah itu baik, dan sangat suka yang Allah larang walaupun yang Allah larang itu membahayakan. Itulah sifat nafsu, itulah juga sifat syaitan. Nafsu ada dalam diri kita dan syaitan juga ada dalam diri kita. Kerana Rasulullah SAW bersabda, Inna syaitana yajri min Adam majral dammi. Sesungguhnya syaitan itu berlari-lari
dalam pembuluh darah anak Adam. Dan memang setiap manusia itu juga sudah dijadikan oleh Allah apa yang dinamakan korin. Korin itu adalah semacam syaitan. Tiap-tiap manusia itu ada korin. Sehingga Rasulullah pernah ditanya, engkau juga ada korin kah ya Rasulullah? Ya, aku juga ada korin. Tetapi korin aku telah diislamkan. Maka korin yang ada pada diri aku tidak menyuruh kecuali baik. Kan itulah tuan-tuan, dari luar dari dalam kita ini penuh dengan musuh. Musuh-musuh yang sentiasa mendorongkan kita supaya kita melawan Allah. Supaya kita jangan buat apa yang Allah suruh. Bila kita fikir, tentulah kita dapat kesimpulan bahawa kita ini sebenarnya lemah. Lemah selemah-lemahnya. Inilah yang disebut oleh Allah dalam surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Khuliqal insanu dha'ifah. Dijadikan manusia itu dalam keadaan dhaif. Dalam keadaan terlalu lemah. Dijadikan manusia terlalu lemah. Bukan dari aspek tubuh badan. InsyaAllah tubuh badan manusia kuat. Boleh mengangkat sekian-sekian beratnya. Tapi apa yang dimaksudkan lemah, sangat dhaif, ialah bahawa manusia itu bila berdepan dengan perintah Allah, seolah-olah tidak terdaya untuk melakukan perintah Allah. Bila berdepan dengan perintah solat, seolah-olah tak terdaya nak melakukan solat. Bila diperintah oleh Allah buat baik, seolah-olah macam tak terdaya. Itulah yang dimaksudkan. Khuliqal insanu dha'ifah. Tapi Allah bekalkan kita agama. Menerusi agama ini bila kita pahami, kita amalkan, maka kita yang lemah akan menjadi kuat. Sehingga kita berdaya taat kepada Allah. Sifat dhaif itu akan hilang. Antara amalan yang Allah perintah yang menjadikan kita kuat, hilang sifat dhaif, ialah amalan berzikir la ilaha illallah. Ayat 27 surah Ibrahim, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli sabit fil hayatid dunya fil akhirah. Allah meneguhkan, Allah menguatkan, Allah memperkasakan kehidupan orang-orang beriman di dunia dan di akhirat dengan la ilaha illallah. Karena itulah sesiapa yang membanyakkan tahlil la ilaha illallah, sifat dhaifnya akan dihapuskan oleh Allah. Hidup zahir batinnya akan jadi kuat. Barulah manusia tersebut berjaya dalam hidupnya, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa juga serangan ajakan syaitan korin tidak berkesan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan yuafi'in ni'amahu yukafi mazidah.
يا ربنا لك الحمد وما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بيقظ وتنفرج بقراء وتقضى بحوائج وتمنع برغاء وصنع خواتم ويستسقى بالغمام بوجهه الكريم في كل لمحة ونفس بعدد كل اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا وأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجب علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسأل التوبة والإنابة والاستقامة على شريعتك ورائك البيضاء الله جعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما الحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.